Okey, sekarang hanya bersama dengan Encik Arif, pengurus acara untuk Monsoon Cup. Kita nak bercerita sedikit sebanyak tentang trofi Tengkulak Semana Johor ni. So mungkin beliau boleh ceritakan sikit sebanyak tentang trofi ni untuk kita. Okey, trofi ni telah di direka and design by Garratts of London. They are also the royal jewelry makers for even for Tuan Ku in Johor. And this was designed and done specifically for the Monsoon Cup in Johor. Monsoon Cup in the city is awesome! Banyak orang nak cuba belayar tapi dia tak ada pengalaman macam tu. So kita nak bawa pengalaman tu bawa ke atas darat. So orang ke atas darat tak payah masuk dalam laut, boleh cuba cara macam mana pelayar terkenal, pelayar yang terkemuka. Dia punya experience lah, sangat penting lah. Kita hantar experience tu kepada all the visitors.